بِهِ وَبِعُلُومِهِ فِي الدَّارَيْنِ آمِينَ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Kita berhenti dekat wa zarfu al makan. Ah, okey. Sila baca. Zarful makan huwa wasmul makan. Wasmul makan ni alladhi yaq'u fihi al-hadathu al-mansubu bi-rifi nahwu amama. Yaqulu jalastu amama shaykhi wa jalastu fi'lun wa fa'ilun wa amama mansubun ala dhafiyyati al-makaniyyati bi jalastu wa shaykhi mudafun ilayhi. Wa shaykhi mudafun. Okey, habis itu. Masuk kepada zaraf makan pula. Zaraf makan ialah ismul makan. Alladhi yaqa'u fihi al-hadath, yang berlaku padanya hadas, kejadian, perkara, perbuatan. Jadi berlaku tu pada tempat. Maka hadas yang diwakili oleh amil nanti, dia berlaku pada tempat. Jadi itu zarah. Zarah ialah isim makan yang berlaku padanya perbuatan. Al-mansubu, yang mana dia mansub bitaqdiri fi, dengan diandaikan ada fi. Pada, padalah, pada. Nahwu amama, pada, di depan. Pada depan, itulah dalam bahasa Melayu ni kena ejah lah bahasa sesuai tu. Okey. Taqulu jalastu amama syaikh, aku duduk amama syaikh. Di, fi tu makna di lah, di. Di depan syaikh. Aku duduk depan syaikh. Jadi mana zarahnya tu? Mana zarah dia? Zarah dia amama tu. Sebab dia termasuk pada mansubat, eh? Mansubatil asma' amama. Maka jalastu fi'lun wa fa'ilun wa amama mansubu ala zarfiyah makaniyah bi jalastu. Amir dia ialah fi'il jalastu. Wa syaikhu mudhafu ilai. Syaikh tu jadi mudhafu ilai. Amama syaikhi. Jadi dia mudhaf, amma mudhaf, syaikh mudhafu ilai. Jadi amma tu di, dengan makna depan tu makna di depan. Okey. Sambung Abdul Rahman. Wa khalfa fa fa fa. Atas tu ada dah tu. Tengok atas tu. Kita tak tulis atas ni. Khalfahu. Apa tu? Kudama. Wa waraa. Baca biar betul mak tu. Waraa. A a a. Makna khal, khalfi ya. Makna al khalfi. Al khalfi tu kan. Sathi. Mansubun. Wasathu. Okey, mudhafun ilai. Okey. Jadi di sini benda yang seterusnya iaitu khalfa. Khalfa ni belakang, amama depan. Khalfa belakang. Khalfa belakang. Nahu jalastu khalfahu, aku duduk di belakangnya. Wa kudama. Kudam dengan makna apa? Makna amam. Kudam dengan makna bimakna al-amam. Depan, samalah. Okay. Jadi, kudamahu. Jalastu kudama al-imam, contohnya. Kudama al-syaikh. Wa waro'ah. Waro'ah maksud belakang juga.
Bima'na khalfi, dengan makna khalf. Wa fauqa, makna atas. Nahu jalastu fauqa sathi, fa fauqa itu mansubun ala zarfiyah makaniyah, wa sathu mudhafu ilaih. Okey. Sambung. Sakfi. Okey. Ha, kemudian tahta, tahta bawah. Nahu jalastu tahta sakfi, aku duduk di bawah saqaf. Saqaf ni makna atak. Ha. Aku duduk di bawah saqaf, duduk di bawah atak. Ha, eh, saqful bait. Atak atau kita kata atak, kita kata atak lah mudah. Ha, fatahta mansubun ala zarfiyah makaniyah. Wa saqf mudhafun ilai. Wa inda, di sisi. Ha, di sisi. Bima'na al-makanil qarib. Inda tu dengan makna tempat yang dekat. Ah, tempat yang dekat. Itu makna makna hissi. Indah dengan makna lain ada ke? Ana inda zanni abdi bi. Itu dengan makna banyak ke? Dia ambil ni makna yang yang mutabadar, yang segera faham. Makna yang banyak digunakan. Ah, eh. Inda bi makna al-makanil qarib. Ah, eh. Ha, ni kalau Wahabi ngaji ngaji tak gini, tak ngaji banyak eh faham gini. Ko atas tu makna pihak atas, bawah pihak bawah. Tepi tu dekat mana ni. Ha, dia nak ngaji makna luar lagi. Ha, eh? Tak salah tu orang syekh dah. Salah orang yang berani menafsirkan dengan makna zahir bagi ayat Quran. Ha, dia kata ada dalam kitab. Contohnya, kau baca lah. Jurumiyah contohnya. Ada contohnya dalam kitab. Ha, kitab Nahu. Oh, dok, orang tak guna kitab Nahu untuk bahan tafsir semata-mata. Bukan tak guna tu. Tak guna saja benda tu. Sebab perbincangan tentang makna bahasa ni luar lagi. Tuan pengarang kita memberi makna yang segera faham, yang biasa digunakan. Pada kebiasaan indah ni merujuk kepada makanil qarib, tempat dekat. Ajalas tu inda zaidin, aku duduk di sisi, di samping. Makna di sisi, di samping. Tapi kalau nisbah ke Tuhan pula, tak boleh nak kata di sisi, di samping. Okay. Okay. Jalastu inda zaidin. Fa'inda mansubun ala zarfiyah makaniyah. Wa zaidin di mudahun ilai. Sambung. Wa ma'a di makna makanin ma'i wal musuhabati nahu wakitu ma'a zaidin. Wa ma'a mansubun ala zarfiyah makaniyah wa zaidin mudahun ilai. Wa? Wa iza'a di makna mukabilah. Okey, ma'a ni dengan makna makan ijtima', berhimpun, berserta. Wal musahabah. Sama juga musahab makna penyertaan. Sahabtuhu. Makna musahabah ni makna berserta, berhimpun. Rakibtu ma'a Zaidin. Aku menunggang bersama Zaid sekali. Eh, sekali. Ha, macam ma'iyatullah tak boleh nak terjemah sekali dengan maksud tepat. Ma'iyatullah. Wahuwa ma'akum aina ma kuntum. Wahuwa ma'akum. Wahuwa ma'akum. Dia bersama kamu. Ha, bersama tu dia faham bersama tepat dah kenalah gitu. Ha, ni pun Wahabi tak kata gitu eh. Ha, dia tak kata bersama tu sebab melazimi hulul ittihad. Ha, eh, tapi maknanya dia tidak boleh dipaham ayat-ayat yang muhimah li tashbih ini faham dengan makna zahir. Okay. Fama'a ni mansubun ala zarfiyah makaniyah. Wa zaidin muda atau wa zaidun mudafun ilai. Wa iza'a. Iza'a makna setentang. Ha. Jalastu iza'a tulabi ma'had rahmah. Saya duduk setentang dengan pelajar ma'had rahmah. Bima'na muqabila. Makna muqabil. Nahu jalastu iza'a zaidin. Aku duduk setentang dengan Zaid. Fa iza mansubun bi ala zarfiyah makaniyah wa zaidin mudhafun ilaih. Ambo. Syukri. Ha.
Hidha'a. Sebut molek sikit. Ha, sebut molek. Latih ni latih sebut ustaz eh. Ha, kena latih. Yang a, a, biar sebut. A, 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 ya. Segi jangan jangan sengar tak? A, jangan sengar. Banyak ada. Dia bahasa sana sengar tu. Ha, jangan sengar. Tuk hidup. Hidha'a. Jangan hidha'a. Ha, latih sebut tu. Balik kampung apa lah, cakap bahasa bahasa sengar apa. Baca sebut biar ajar supaya sebut molek, dia akan bawa pada sebutan Quran dengan cara betul. Okey. Baca guna tu hidha hidha'a. Bermakna ha. Ha. Okay. Okay. Tengok sini. Dia kata hidha'a. Hidha'a dengan makna tempat makan al-qarib. Bermakna makan al-qarib. Jalastu hidha'a Zaid. Aku duduk berhampiran dengan Zaid. Hidha itu sama masuk zarfiyah makaniyah Zaid bin Mudahu ilaih. Tilqa'a dengan makna muqabila, setentang. Tilqa amadian, setentang. Apa lagi? Apa nama ni? Tilqa'a madrasah, muqabil, setentang. Jalastu tilqa'a Zaid. Aku duduk setentang dengan Zaid. Fatilqa masuk zarfiyah. Ala zarfiyah makaniya Zaidi mudafun ilai. Ah, sama. Ya, ya. Zarfu. Okey, huna. Isim isyarat menunjuk pada tempat yang dekat. Huna. Di sini. Huna, huna. Huna, huna. Ta'al huna. Huna eh. Maka huna di sini dia zarah makan. Huna mabni ala sukun. Di sini mabni. Dia mabni. Mabniyun ala sukuni. Mabniyun ala sukuni. Mabni ala sukun. Huna selama-lamanya. Fi mahali nasbin. Jadi i'rab mahal ni ialah pada isi mabni ya. Mabni ala sukun fi mahali nasbin. Kenapa? Mahal nasab. Sebab dia termasuk pada zarah. Ala zarfiyah makaniyah. Wa thamma. Thamma isim isyarah. Lil ba'id. Lil makanil ba'id. Bagi tempat yang jauh. Thamma di sana. Idhab thamma. Pergi kamu di sana. Jadi makan ba'id. Fahuwa zarfu makani. Zarah makan nahu jalas tu thamma. Aku duduk thamma di sana. Fa thamma mabniyun ala al-fatihi. Sama juga. Mabni ala al-fatihi fi mali nasbi. Ingat ni. Sebab kalimah ni tak boleh berubah. Kalau amama, amama, amamun fi apa ni? Ilal amam, ilal amam. Nampak? Ila amami. Dia apa nama ni? Dia boleh berubah bangih. Boleh berubah bangih. Adapun huna, thamma, dia takkan berubah bangih. Sebab itu dia mabni. Okay? Maka di sini, bagi tempat jauh. Wa idha, idha ra'aita thamma ra'aita na'ima. Thamma eh? Kalau thumma dia akan jadi huruf ataf. Maka sama mabni ala al-fathi fi mahli nasbin ala zarfiyah makaniyah. Ala zarfiyah makaniyah. Okey. Tengok tu dalam tashwik. Dia kata lil makanil qarib huna tu. Wa idha futiha
Al-ha'u ma'a tashdidin nun. Wa kadha kas kusira. Al-ha' ma'ahu sara ma'nahu lil ba'id. Mana? Kalau kita baca hanna atau hinna. Jadi makna tu jadi makna apa? Makna lil ba'id pula. Makna lil ba'id. Hina, hina. Arab pun sebut hina. Hina di sinilah. Tapi yang fasihnya ialah hu, huna. Kalau baca dengan hanna ataupun hinna, maka memberi makna apa? Memberi makna jauh. Tempat yang jauh. Okey. Seterusnya dia kata, wa ma ashbaha dhalika, dan yang serupa dengannya. Serupa dengan kalimah-kalimah itu. Daripada apa? Min asma'i al-makan al-mubhamah wa asma'il maqadir. Ha, tengok. Jadi bukan ini saja. Ada lagi yang serupa dengan min asma'il makan al-mubhamah. Ha. Daripada nama-nama isi makan yang mubham. Mubham ni makna yang tidak tertentulah. Tak tentu. Mubham ni yang umum. Yang umum. Dia tidak khusus. Contoh, yamin, kanan. Kanan. Kanan ni mubham. Kanan saya lain dengan kanan orang lain. Apa? Kanan saya bertentangan kanan orang duduk depan saya. Itu dia panggil asma' al-mubhamah kerana dia tak ada mana khusus. Shimala. Shimal. Kiri. Kiri ni sebuah seseorang lain dengan kiri ni sebuah orang lain. Lagi. Kemudian barid. Barida. Barid. Barid tu jarak Jarak. Wa farsakha. Farsakh. Jarak juga. Wa mail. Mail pun jarak juga. Jadi barid tu berapa? Muka surat 412 itu. Ini ukuran-ukuran jarak yang digunakan pada zaman dahulu. Barid ini farsah 4 mil. Satu farsah sama dengan 4 mil. Ni dalam bab dia ada bincang ni. Dalam bab masafatul qasri tau. Dalam fiqh. Satu farsah sama dengan apa? Sama dengan 4 mil. Kemudian barik, satu barik sama dengan 4 farsakh. Okey. Satu mil pula. Satu mil. Satu mil sama dengan maddul basar. Maddul basar sejauh mata memandang. Satu mil. Kalau kita terjemah mil ni orang panggil batu kok. Satu batu. Satu batu. Mil lah istilah kalau terjemah batu lah. Tapi jarak batu tu telah ada kan. Ada kata jarak dia sekarang. Pada zaman dulu kan sebut satu mil tu maknanya jarak satu jauh pemandangan. Maknanya kis batu lah. Kalau tanah rata, jauh ini sampai mana boleh tengok. Ada hak menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa bumi itu bukan flat. Kalau flat boleh tengok habis lah. Betul tak? Sejak tak? Pandai tak ulama kita? Tak? Betul tak? Kalau kata flat tak, boleh tengok habis tak? Jadi, bila kata mil, makna ada hak pemandangan. Sebab yang kata yang kata dia pula-pula. Okay. Jadi, maddul basar, sejauh mata memandang. Okay. Wahuwa asharu ghalawat. Satu maddul basar itu, dia kira apa? Asharu ghalawat. 10 ghalawah. Wal ghalwah bifathil mu'jamah ring bayat atas mi'atu ba'. 100 ba' ni. Ni 100 apa panggil apa ni? Ni ba' tak? Ini zira. Ba' ni. 100 depa. 100 depa. 100 depa. Jadi 100 depa dikira satu ghalwah. Satu ghalwah satu depa. Kalau
10 waluah, maknanya 1000 depa tak? 1000 depa. Ha, 1000 depa. Ha, boleh kiralah pula berapa kalau dalam dalam batu, batu kiraan batu yang unit metrik ni. Ha, jadi nak kata apa? Yang sini barida. Contohnya safar tu, apa nama ni? Nazaltu. Nazaltu barida. Ada. Kita kata barida ataupun farsakho. Itu farsakhon. Saya safar tu baridan. Saya berjalan satu barid. Ada. Itu zarah, zarah tu. Zarah makan. Dia menunjuk jarak, eh? Jarak. Au farsakho, satu farsakh. Au mailan, atau satu mil. Masuk dalam dia panggil asma'ul makan al-mubhamah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammad. Jazallahu anna sayyidina. Subhanahu bika rabbil izzati. Wassalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.